Okay, since aku nampak mak aku ada beli banyak bawang putih ni, aku ada tengok dekat YouTube Vietnam ke Myanmar tah, dia tumbuhkan bawang dari macam ni je. Lepas tu letak kat air, nanti akar dia hidup. Lepas tu tunas dia bercambah atas ni. Jadi aku rasa macam nak try. Jadi tak aku buat? Kalau jadi, bolehlah buat tanaman, guna sendiri, jimat duit. Okay, ini bawang yang dah kopek kulit luar dia. Sebab dalam video tu aku tengok dia kopek supaya tunas dia lagi cepat tumbuh kat atas ni. Jadi daripada bawang macam ni, buang kulit luarnya sampai jadi macam ni. Lepas tu ni tak payah buang dalam video tu. Lepas tu kita tinggal letak dia kat atas air. Ok, dah siap. Cara dia letak macam ni lah. Bawah tu kenakan air sikit supaya nanti akar dia boleh tumbuh. Selamat mencuba. Okay, ini result pokok bawang putih yang try buat hari tu. Ini result selepas 5 hari. Tapi akar kat sini tak panjang pun. Kat video yang saya tengok tu panjang akar dia, sama panjang dengan tunas dia ni. Sekejap lagi keluar dia punya daun lah. Jadi dah boleh tanam kat tanah ni rasanya. Tanam boleh, tanam tak apa. Jadi cara nak tanam kat tanah tu, kita kena kopek balik ni satu-satu ni. Satu-satu. Itu kita asing-asingkan. Lepas tu kita tanamlah satu ni. Nanti dia akan tumbuh balik jadi seketul bawang macam tu. Jadi macam itulah kitaran dia. Tanam satu ni, lama-lama dia berbuah jadi satu ni. Jadi bolehlah berjimat cermat kalau kita ada pokok bawang macam ni. Jadi semua boleh try. Ini kalau rumah tak ada tanah pun boleh try ni. Senang je buat dia. Tak air tu biar sampai kena dia punya akar sikit. Tunggu dah beberapa hari, nanti dia jadi tumbuh macam ni. Okey, itu saja. Boleh cuba.
Okey. Ini hasilnya. Bawang putih setelah beberapa minggu, rasanya seminggu kemudian. Makin panjang. Ini baru tabur tanah lagi. Subur je. Sekian. Boleh try.